Zahid kata AMNO tak akan bekerjasama dengan GRS. Tapi apa jadi lepas PRN? AMNO tinggal 6 kerusi, terus nak bentuk kerajaan dengan GRS pula. Okay hey, tadi kau dah dengar kan video daripada salah seorang pemimpin PAS di Semenanjung. Ya mana sibuk duk cerita pasal parti orang lain. Ah uh, macamlah parti dia tu bagus sangat. Duk sembang pasal parti lain kononnya hilang habis kerusi. Dia tak sedar kot Perikatan Nasional dulu ada 17 kerusi. Lebih banyak daripada Barisan Nasional, lebih banyak daripada Pakatan Harapan. Tetapi tinggal satu kursi saja. Tetapi Barisan Nasional ada lagi enam kursi. So pada akulah langkah untuk Barisan Nasional bersama dengan GRS untuk tubuhkan kerajaan di Sabah itu salah satu usaha yang baik nak kukuhkan lagi kerajaan negeri Sabah. Dan hari ini walaun bukan main lagi lah duk bantai PH, duk bantai BN. Macamlah parti dia tu tak ruyuk. Kalau kita tengok kat sini, dia lah yang paling guyup. Okey, kita banding pula undi popular di antara PN dengan BN. Okey, BN walaupun tinggal 6 kursi saja, tetapi undi popular sebanyak 144,000. Ketimbang dengan Perikatan Nasional, dulu ada 17 kursi, tinggal 1 kursi. Berapa undi ada? 41,000. 41 dengan 144 ni, Beza dia tu seratus ribu undi. Walaupun kalau kita tengok kat sini, jumlah kerusi yang ditandingi oleh PN dan BN ni lebih kurang sama. PN 41 kerusi, BN 45 kerusi. Daripada 45, 12 hilang deposit. Yang Perikatan Nasional ni pula 36 hilang deposit. Jadi kat sini kita dah boleh nampak dengan usaha BN nak tubuh kerajaan bersama dengan GRS adalah usaha nak membawa suara rakyat Sabah yang mengundi barisan nasional. Yang mana jumlah undinya 144,000. Yang PN ni nak sibuk ni apa cerita? Dia dah huyuk dah dekat sana. 36 kursi hilang deposit. Undi popular pun sekitar 41 ribu sahaja. Tapi semata-mata nak sedapkan hati walaun. Ah, nak nampak yang diorang ni berjaya dengan cara kutuk orang lain. Dia mulalah nak kata OBN oh, ditolak. PH ditolak. Eh dia dengan bebas pun lebih banyak bebas saudara Lebih banyak undi kepada bebas daripada Perikatan Nasional acah hacah good je dia orang ni. Kenapa yang aku lihat kesinambungan di antara wilayah Sabah dan juga uh, persekutuan itu harus dikekalkan. Supaya senang rakyat, terutamanya rakyat di negeri Sabah dan seluruh rakyat jelata di dalam Malaysia ini. Ha, Anak Kita nak satu kerajaan yang boleh memerintah dengan stabil dan baik. Sebab itulah parti-parti dalam kerajaan di peringkat persekutuan ni kena bersatu hati tolak sengketa demi untuk kepentingan rakyat peganglah prinsip seperti mana yang kamu pegang seawal kita nak tubuh kerajaan perpaduan dulu dan hasil daripada kukuhnya politik pada mulanya itu yang membawa kepada kejayaan demi kejayaan hinggalah ke hari ini sebagai contoh yang aku nak bawa ni perkongsian daripada Bang Mat yang mana Bang Mat sebagai seorang menteri yang dipilih di dalam kerajaan Madani akhirnya menggerakkan satu dasar yang sangat baik teknologi padi sekincar ini menghasilkan hasil padi yang banyak nak banding dengan tempat-tempat lain dan akhirnya Bang Mat berpeluang untuk membawa teknologi tersebut ke negeri-negeri lain dan buktinya kita nampak akhirnya hasil padi negara itu meningkat daripada sebelum ini 7 tan per hektar naik kepada 10 tan per hektar hasil daripada buah fikiran pemimpin kerajaan hari ini yang mana lahirnya pemimpin disebabkan oleh kesatuan Setiap daripada parti-parti dalam kerajaan. Jangan retakkan hubungan itu. Dan pedulikan Perikatan Nasional yang duk panah hari-hari. Sebab mereka ni tak boleh tengok kejayaan orang lain. Walaupun mereka sendiri tak boleh nak mencipta kejayaan. Assalamualaikum.